Okay, so now the time now is around 8:10. Okay, the exam's at 9 o'clock. Biology, last paper. Shit, I don't know what to say. I haven't studied crap. I know I like this little crap, but then, oh god, I'm having a mental breakdown, a big time mental breakdown. Oh dude, bio, my sister, bio. God damn, bio. Having a mental breakdown, I'm really fucking having a mental breakdown. It's Thursday, and I'm going to wearing baju putih, and I'm wearing baju putih. I don't want to be wearing a baju putih on the last day of my college, and that's all I'll say. Bye. How was it? Quite not okay because I didn't answer 2 questions. and then luckily the essay is not from chapter 10 because I didn't study. Bye bye. Happy holiday. So sekarang ni kita orang bertekad lah. Lepas ambil exam bio tadi, kita orang dah malas nak kerja duniawi. Kita orang kerja akhirat je. Bukan sekat soal paper je dah tambah tadi. All kind of nonsense ingredients lah. Saya tak tahu lah tu paper mana, bio ke. So bio paper just finished. Flow, sucrose. Pressure flow eh? Pressure flow hypothesis ke? Sucrose touch solution, suppressive. Pressure flow. Serius lah? Sucrose touch tu, lain tu, tu yang apa? Fuck. Oh shit, seriously? Lain tu kan? Apa cerita? Cerita yang sedih. Apa belajar apa macam babi, keluar macam dahi. Reaction. Sedih sebab Shiva. Aduh, aku sedih lah. Siap aku. Bye, Rino Shiva kelak. Ah, ya kau? Bye. So since I finish my paper already, saya lah belum. Belum. Cepat lagi. Hey, ayah Azra lupa. Lah Azra, tak steady ya kau. Kita kau bagilah, bagilah, bagilah. Steady ya. Ha, nanti. So how are you feeling now? Since you're the only last guys. Programming. Nanti. Ni, Chami. Mana? Oh, shit. Damn, looks easy to me. Chami. No comments, but then since tomorrow is last paper, so dah nak habis dah kot, so teruskan je lah. Teruskan je lah. Dah 10 bulan dah kat sini. Teruskan je lah. How's bio? Steady. Tadi aku main futsal sekejap. Tadi aku main futsal yang kau keluarkan semua. Main futsal kau keluarkan ni. Tangi boleh. Kenapa boleh? Sekal. Pagi-pagi ya? Yes. Aduh. Oi Zaidil siapa tu? Tuli ku Zaidil. Stok lah buat pagi lah. Coming up. You got science com tomorrow? Yeah. Tomorrow and ni. And Chong dah tak ada science com dah. No? So this guy has science com. Gak apa-apa tak? Okay, tanya habis paper. Untuk budak satu. Doakan kami lah esok. Doakan kami esok. Dengan nak sonok sangat. Alah. Tadi betul tak? Tadi betul tak? Betul. Betul, betul. Okay, so now I'm going to go to the JPP, ketua JPP, YDP lah. So, see what's doing now. Razon nangis nambing pun lah. Tadi kan kami gurau kan dengan Nazrul cakap hari ni last tengok muka kami kan. Nazrul Aizat. Nazrul mana? Tenis tu? Padas kau. Dia nangis pula. Dia nangis tadi. Sebab lah, ni dia orang yang. Ni dah? Dia post pun ada lah. Ni dah? Yeah, here now. So now here is the last paper syndrome. Last paper syndrome. Dia tambah tunjuk perut dia. Dia tutup pakai pantal. So now, how is it? So life is good. As people said, the famous quote now. Buat apa belajar kalau boleh gagal? Apa belajar kalau boleh gagal? Amat last paper dah hilang suka. Sabar lah, bodoh. Ih, geram aku. Stress tu. Last moment, please. It's very good. That's 10 months have gone already. Biology is quite easy lah.
Ya ga? Can get for flat. Can get for flat ah. Ah. Ini tu. Okay, hari ni saya bersama si Babal. Babi. Babi semua. Babi. Yeah, ready to. Where's end? Let's go, let's go. Ah, nanti dah habis lah. Habis. Kita lupa motor ni sombong beja. Mel, habis. Bye. Ha? Bye, Siva. Hey, bye. Habis semua. Ya, habis, habis. So, the 10 months ni end. Habis. Hey, kawan kawan, hey. Woo! Okay, okay, okay. Habis, habis. Habis ni. Habis. Aku tak habis lagi. Aku tak habis. Habis lagi. Udah sayang kau, udah sayang kau. Apa cerita, oi? Okay, so, Chong, what else is? Wandi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur. Habis, 1 year, ah? 1 year. Didn't expect it to go this fast. Exactly right. I'm very thankful for the memories. Thank you. Bebal ni, anak. Ya. Sayang kau, man. Sayang kau. Semoga sayang kau. Okay? Terima. Jangan nangis. Sayang Kau ni kena gimana? Siapa ni kena gimana? Fima pula. Biasa itu buka pinang. Fizik pinang kan? Risau. Bukan pinang. Jangan kena gini baik-baik. Cuti ni betul-betul. Miss pindah. So Just finish it. So I just finished my college exam and I'm done. My phone now. Yo! Yo, woi! Aku dah habis exam lah, babe! Woi! Aku dah tak ada daripada college ni lah, sial. So, I'm fucking done. This shit aku belum! I'm done with black shoes, I'm done with fucking ties, no more socks, no. No more fucking metric card, no more all this. Nonsense. Your tea lah, no. Your last tea. Last tea, this is my last tea in this fucking college, no. Cheers. Cheers, my man. Biar tak ada dah pasal ni. Pasal ni. Ni masuk video aku. This guy, you know. Wakil modul 3, modul 2. Wakil modul 3, modul 2, you know. You guys here have no more this all. This is modul 3. Semua orang, they got science com, crap and all. Modul 1 dah pakai baju putih. Baju putih dah done. Ini biru, masih esok. Masih esok, science com. Stay tuned. Stay tuned for tomorrow. Stay tuned for SpongeBob and Squidward punya meme. Betul. Woo! I'm done. Hey Shiva. Yeah. Congrats. Congrats man. Appreciate it. Pas ni I'm done. Biology was good and what to say ah? Nanti I'm done lah. There's no more to say. I think this should be end of the vlog and I can't say much. It's been a while, right? It's been a good ride. I don't know, man. Gotta pack up tomorrow for my flight at 2:45 and then see. Out of you! Okay, so I'm done with my exam. Let's see who hasn't done yet. This guy's running. This guy got science com. Aku dah semayang. He got science com. He biasa ada exam. Dia kena tukut orang. Ambil easy. Aku dah semayang dulu. Dulu lah. So science com rasa susah tak? Susah. Semua dah nak habis lah. Kau pergi main dulu dengan orang tu. I got hostile. I'm not enjoying him. Asking he don't come. Paksa dia, dia lari belakang aku. Oi. Tidak menutup aurat ni. Bodoh! Gimana? Game dia hancur. Game ni separuh hancur. Apa? Dapat apa? Mati bodoh kau. Babi dah kau. Hey, yeah, what are you doing here? Baru nak nampak kau? Nak main. Football. Tapi seorang tak... Awang! Awang the fat bloody ass. Eh, once to go back today. Tapi cakap ada esok bagi. Aku rasa esok lah. Kau maki sikit kat dia. Biar dia tahu kedudukan dia kat ni. Okay guys. Bye. Wow, bye. Nice, ready, finish, ready. Ha? So nice ah.